Hey guys, welcome back to my channel. So hari ni aku nak buat another review videos. It's my second videos. And hari ni aku nak review robot vacuum. It's Roborock S5 Max. Aku beli bulan lepas, about a month ago. And sekarang aku nak bagi review sikit and then my thoughts on it lah. But first we're gonna go through dia punya spec, the pricing. So the pricing is 1,599, 1,600 lah. And then dia punya colour, dia ada dua colour. Satu warna putih, satu warna silver. Aku beli warna putih. And siapa yang nak beli, aku advise untuk beli warna putih lah. Walaupun putih macam tak sleek sangat, tapi better for the long run sebab putih ni dia tak nampak kotor sangat tau. And then berat dia 3.5 kg, and then dia punya diameter ataupun dia punya kebesaran je lah is exactly 35 cm, lebih kurang 14 inci. And then dia ada 14 sensor. Untuk mapping tu ada 14 sensor. Aku tak tahu lah dekat mana. Tapi memang ada banyak sensor lah. And then dia ada yang untuk LiDAR scanner tu lah. And then dia punya kebesaran, dia punya tong sampah adalah 460 ml. Kalau untuk dia punya mopping punya tank, water tank tu, dia punya kebesaran dia 290 ml lah. So agak besar kalau nak compare dengan yang Roborock S5 yang sebelum ni lah. Mopping dia memang dia ada pad yang kecil je. And then tak silap aku dalam 150 ml je dia punya water capacity. Tak boleh mop luas, tempat yang luas sangat lah. Yang ni dia dah dalam 290 ml. So banyak, boleh mop tempat yang luas juga. And then dia punya suction power is about, ataupun yang aku baca, 2000 Pascal, 2000 PA lah, Pascal. And it's pretty good sebab ada yang 200, 2500, tapi yang ni 2000. So still okay lah. Cukup je untuk vacuum semua-semua habuk-habuk, right? Rambut-rambut yang dekat atas lantai, especially those for the women, the ladies. And then dia punya noise level is spec at 60 decibel. So 60 decibel, kalau kau beli vacuum yang biasa lah, I don't know, Dyson ke ataupun Philips yang vacuum sendiri tu, aku rasa bunyi dia bising juga. So for this vacuum to make a noise, acceptable lah kot. So aku takkan risau lah pasal noise tu sebab dia tak terlampau bising sangat tau. And then dia ada battery capacity dia pula 5300 mAh. So nak fully charge from zero mengambil masa 3 jam, and then dia punya usage pun right about 3 jam jugalah. And then warranty dia setahun, supplier warranty. So kena baca TNC warranty tu dia cover apa sebab banyak benda juga yang dia tak cover. Now I'm gonna show you how to use the Roborock S5 Max. First kali kalau nak pakai robot tu, nak suruh dia berjalan lah, you can always just go to the robot vacuum itself. Yes, robot ni aku letak dalam bilik aku. So kau boleh just terus pergi je. Nak start dia, just tekan yang start button ni. Ni aku tak tahu lah nama buttonnya, tekan je ni. Starting to clean. So dia akan start lah. Alright, and then nak suruh dia balik, just tekan button rumah ni. Balik lah. Yes. So nanti dia akan balik sendiri dekat dia punya charging dock tu. Charging. Alright. Okay, kalau macam dekat app dia pula, kalau kau nak start dekat app pun boleh juga, tak perlu nak tekan dekat vacuum tu. So kau boleh je tekan button clean ni. So boleh tekan dekat button clean ni. Alright. And then kau boleh pause. And then boleh pergi dekat dock dia lah. So dekat sini kau boleh pilih juga dia punya suction power ataupun vacuum power dia. So dekat sini ada quiet, ada balance, ada turbo, and then dia ada max punya power lah. Also untuk dia punya mopping pun sama juga. Kau boleh pilih water level dia yang no mop in stock ni memang selalu macam ni lah. Tapi kalau tak ada pasang mop tu pun dia memang takkan keluar air pun lah, obviously. And then ni untuk low water tank, kau isi air sikit kan. Yang ni untuk medium water tank, and then this is for full water tank. Dia bergantung juga berapa banyak air yang dia keluar lah. So kalau kau isi air sikit pun tapi kau pilih yang full ni, dia akan keluar air banyak and then air tu akan cepat habis lah. And kalau tengok dekat vacuum power ni pula, tengok balik, bila quiet ni maknanya paling pelan ada punya noise. Bila max, obviously dia akan paling kuat. So it really depends kalau kau tengah nak vacuum dekat waktu malam ke kan, tak nak macam bising-bising, tak nak ganggu anak kau tidur ke, maybe boleh buat quiet lah, and then can vacuum the whole house, you know. So untuk mopping, let me show you how to pasang semualah, macam mana nak startkan mopping punya mode. So first kali kena ambil water tank. Water tank dia ni boleh tarik macam ni je ni, dia ada dia punya ni, tekan and then bawa keluar. So ni water tank dia, kita isi lah. Kalau untuk mop ni, dia punya water tank ni boleh buka dekat sini je, tarik ni and it will open. So buka and then boleh isi air lah. Aku biasa isi sampai penuh je sebab dia memang kena pakai air kosong je. Dia dekat sini pun dia dah bagi tahu, do not use cleaning products or disinfectant. So memang kena pakai air yang air putih je lah, air kosong atau air pad. Okay, now dah isi water tank, dah penuh. So see, so it's full now. And then kita kena pasang dia punya mopping punya cloth punya base. So ni dia punya base. So kain dia just slide in lah. So masukkan je macam ni, and then boleh lekatkan dia lah. Dia macam pelekat. Ni pun nampak macam dah kotor kan sebab aku selalu pakai. So dah, ni dah basuh eh. So kena selalu basuh lah. And then dekat sini kau boleh sambungkan dia. So macam mana aku nak tunjuk ni, just clipkan je lah. And then just bawa benda ni pergi dekat dia punya vacuum and sodokkan dia. Kena angkat sikit. Okay, masuk belakang ni. Yes, I have installed it. So bila dah pasang, kau boleh dekat app ataupun kau boleh tekan dekat button yang start ni jugalah, pun boleh tekan juga. Tapi aku selalunya akan tekan dekat app lah. Okay, kalau dekat app pula, korang boleh set mopping tu juga. So boleh terus mop by tekan clean lah. Bila tekan clean tu, make sure water level ni kau dah pilih yang max tadi. Kau dah isi air penuh kan, ambil ni and then dia punya vacuum mungkin boleh ambil balance ataupun turbo lah. Kalau ada yang nak tahu water level ni aku selalu isi macam mana, memang selalunya aku isi full je sebab pakai pipe kan, so isi full je lah, tak banyak pun air dia pakai. So itu cara penggunaan dia lah, very simple. Kau boleh refer user manual pun ada bagi tahu juga. So now that we have seen how to use the vacuum itself, aku nak bagi tahu apa yang bagusnya robot vacuum ni lah. First, bagi aku dia memang orang gaji yang berwibawa sangat. Contoh kalau kau nak clean kan, untuk cleaning punya purposes memang terbaik. Sebab ada setengah-setengah tempat yang kau susah nak vacuum atau susah nak sapu, right? So dia akan buatkan, contoh bawah katil ataupun celah-celah sofa, bawah sofa even. Dia boleh pergi bawah sofa aku. Ada setengah tempat yang memang kau susah nak capai, so dia akan tolong sapu dan mop. Dua-dua sekali. So bawah sofa aku macam bila pula aku nak vacuum tu, agak susah lah kalau aku nak buat pun. So now dia dah tolong buatkan, which is easy for me. Aku tak perlu buat dah. Wife aku pula pregnant, so untuk pregnant women kadang-kadang mungkin kena buat kerja rumah, so agak susah sikit, nak kena tunduk-tunduk apa semua kan. So ni dah ada robot vacuum, dia dah buatkan. So basically it makes your life easier lah. Kau spend duit untuk beli robot vacuum ni, basically kau bukan spend duit untuk beli robot vacuum. It's actually you're spending your money to buy time. Sebab kau tak perlu dah nak mop, nak sapu sangat. So kau dah beli masa untuk kau buat benda-benda tu. Daripada buat benda tu, kau boleh buat benda lain yang lebih meaningful. And then second is dia ada good support from the app. App dia memang bagus untuk kau buat apa-apa saja dekat robot tu. Walaupun dia tak boleh nak pakai Roborock tu, aku try lah nak install Roborock punya app official, tapi tak boleh. So yang ni aku pakai sebenarnya, ini nama app dia. Ni nama app dia Xiaomi Home. So aku pakai app ni. Oh, ada update. So aku pakai app ni lah instead of Roborock yang official punya app. Sebab app tu dia ada masalah untuk aku connect dengan internet. Wi-Fi tak boleh nak connect robot tu lah. So aku pakai Xiaomi Home and it connects. Okay, tak ada masalah. and boleh guna pun macam biasa. And then yang ketiga, apa yang bagusnya untuk Roborock ni bagi aku, feature dia banyak tau and menarik. Okay, contoh salah satunya, kau boleh schedule tau kau punya cleaning, and then kau boleh juga set no go zone tau. No go zone ni macam dia ada dua jenis tau. No go zone ni memang dia takkan pergi langsung, and then dia ada no mopping zone juga. So macam dekat kapet, obviously aku tak nak dia mop lah dekat kapet, bila basah pula. So no mopping zone aku letak dekat kapet, so kau boleh set benda tu dekat app. Senang kan? And then kau pun boleh set sequence juga. So bila clean nanti, dia akan ikutlah sequence yang kau dah set tu. Oh, and then bagusnya app ni, sebab kau kena tahu juga Roborock ni perlukan maintenance. Bila dia perlukan maintenance tu, kadang-kadang mungkin kau tak tahu kan bila nak kena tukar berus dia, bila nak kena tukar filter, ataupun bila nak clean dia punya sensor. Semua benda ni kena buat. And yang paling bagusnya app ni, dia bagi tahu dah siap-siap berapa persen dah kau guna berus dia, and then berapa persen dah filter dia dah dipakai. Kau rasa dia estimation saja, tapi kau boleh jadikan tu guidance lah. So tadi aku dah cerita pasal dia punya kebaikan, and then dia punya feature dekat app dia, which sounds very good. Tapi ada juga keburukan dia. So nothing is perfect this world, right? Yang pertama sekali keburukan dia, pricing dia lah. Pricing dia memang bagi aku mahal lah. Aku rasa tak semua orang mampu nak beli untuk vacuum, you know. Maybe untuk benda lain tak terlalu mahal, tapi untuk vacuum vacuum dia mahal. Kalau kau rasa belum ready untuk beli S5 Max, kau boleh opt for Xiaomi punya robot vacuum lah, yang lebih rendah harga dia. Macam Xiaomi punya, aku tengok ada yang 800, Xiaomi 1C kot. 1C tu dia ada yang mopping punya sekali pun ada juga, tapi aku tak tahu dia punya specs apa semua, aku tak tengok sangat. Tapi kalau kau nak start with robot vacuum and kau nak tahu macam mana dia punya functionality, aku rasa boleh juga kalau nak beli Xiaomi 1C ni. Cuma bila harga lebih rendah, jangan expect dia akan perform macam Roborock S5 Max lah, ataupun brand-brand yang lain yang harga ribu-ribu. Tapi untuk Xiaomi punya, dia pun ada dia punya macam, bukanlah, aku tak sure lah ada mapping ke tak, tapi based on apa yang aku tengok, dia ada laluan juga. Dia bukan main hentam je tau. Macam ada setengah yang bawah 100 pun dia kan, yang tu dia main hentam je. Still boleh beli just to experiment whether kau suka ke tak, tapi at least belilah yang macam Xiaomi C1 tu. Xiaomi tu maybe good alternative lah for cheaper price. And then second, bagi aku downside ataupun keburukan S5 Max ni, ataupun aku rasa robot vacuum in general lah, kalau yang ada mopping function is kau tak boleh letak pencuci. Aku rasa ini limitation, technology limitation lah. I don't know until when, tapi aku rasa it's best that aku boleh letak pencuci. Why? Sebab kadang-kadang ada stain yang macam degil tau, macam kopi ke, ataupun kau tertumpah, I don't know, coklat ke, yang kau tak perasan, ataupun yang dia dah kering kan. So kalau yang dah kering ni, kalau kau tak pakai deterjen untuk mop ni, sebab dia bukan tonyo tau robot vacuum ni, dia just lalu and then dia macam lap macam tu. Kalau boleh letak deterjen ataupun pencuci lah, aku rasa it would help. Sebab boleh first run kau boleh letak air sabun kan, and then second run pula kau bilas dengan air kosong lah. Aku fikir macam tu lah, boleh buat double mopping lah kalau dia allow ataupun boleh kita letak pencuci. Tapi malangnya tak boleh, so you have to live with it. But so far it's okay lah. And then yang ketiga pula, when the robot vacuum itself is high in price, it comes with higher maintenance cost also. Okay, so kalau untuk maintenance kan, kalau kau nak ganti macam berus dia, dia punya mopping pad dengan dia punya filter, yang tu memang ada jual dekat Roborock official store dekat Shopee. Harga dia untuk 6 barang tu, bukan 6 barang, 3 barang tapi dapat 2 lah. Semua tu harga dia RM300. Mahal, RM300. Tapi iyalah, kau bukannya beli selalu kan, tapi still mahal. 300 untuk ganti dia punya penyapu tu dengan filter, dengan mopping cloth. So itu dia punya kebaikan dan keburukan. And then it comes to aku punya verdict lah, whether kau patut beli ke tak. And dia ada dua sebab, yang dua kategori of people lah yang aku rasa patut beli. Yang pertama sekali, orang yang perlukan masa yang lebih. Contoh macam orang tu mungkin tak ada masa nak kemas rumah, maybe dia busy, selalu out of town ke, selalu tak dekat rumah lah basically. So dia boleh beli supaya rumah dia kekal bersih bila dia balik nanti. Second group of people is basically yang ada sedikit capital and sedikit malas macam aku, sesuai. Sama juga dua kategori of people yang tak patut beli juga. And yang orang yang tak patut beli pula orang yang tak patut beli, bagi aku orang yang maybe dah ada Dyson kot. So, kau dah ada Dyson, maybe kau mampu nak beli robot vacuum, another robot vacuum, tapi kau dah ada Dyson, then why not use it? Why not use it? Aku memang tak nak beli Dyson sebab daripada beli Dyson, baik aku beli robot vacuum kan, aku tak payah buat kerja terus. Tapi ya, orang yang dah ada Dyson atau vacuum lah, yang mahal, yang mahal, aku rasa tak perlu nak beli robot vacuum lagi sebab membazir lah pula. Kau dah beli vacuum macam Dyson macam tu lah, contoh dia mahal kan, so kau nak beli robot vacuum pula, so aku rasa ada pembaziran lah dekat situ. It's really up to you lah, tapi aku rasa kalau dah ada vacuum tak payah nak beli kot. Sebab macam aku tak ada vacuum dah kat rumah sebelum aku beli robot vacuum ni. Memang beli-beli, memang pakai robot vacuum tu je lah. Itu first vacuum aku dekat rumah. Second group of people, aku rasa yang ada not big capital untuk beli barang-barang macam ni lah. Sebab kita kena faham dalam situasi sekarang, robot vacuum is not the main thing ataupun the most important thing that kita kena beli. Sekarang ni the most important thing is survivability. So nak kena survive lah. So makanan apa semua kan, tu lebih penting daripada vacuum. So kalau low capital, aku rasa tak perlu beli. It's not a necessity lah robot vacuum ni. Dia bukan kewajipan, dia bukan keperluan. So itu verdict akulah. Orang yang patut beli ke, orang yang tak patut beli ke, itu aku punya opinion. Kalau siapa yang dah ada robot vacuum, aku rasa korang pun enjoy. Sebab tak payah dah tu nak mop ke, nak sapu ke. Relax lah, serius relax. So aku rasa kalau siapa yang mampu and then kau malas, boleh belilah, serius weh, beli weh. Siapa yang decide nak beli, aku rasa korang takkan menyesal. And siapa yang rasa macam it's not for them, aku rasa you're not missing out pun. I guess that's it for today. Aku nak review vacuum and then aku punya thoughts lah. And I hope you enjoy it. Kalau ada pertanyaan pasal vacuum, robot vacuum ni, aku akan boleh jawab selagi mampu. So just tinggalkan korang punya soalan dekat comment section. And I'll see you guys in the next one. Don't forget to subscribe, okay? Bye-bye. Alsu lah. Aduh, sakit.